Hmm. Oke, kita mulakan kita punya kuliah. Ini kuliah pertama kita untuk non face to face. Kita gunakan Google Meet. Saya harap, oh bertambah lagi. Siapa lagi tuh mau masuk tuh? Oke, ada lagi. Tidak apalah, sementara yang lain tuh belum masuk. Kita mulakan kita punya kuliah. Kita terus mula. Oh, full kan nih? Oke. Oke, selamat petang dan salam sejahtera semua. Oke, hari ini merupakan kuliah pertama kita selepas kamu panjang bercuti itu. Bukanlah bercuti sebenarnya, tapi disebabkan oleh masalah COVID-19, so kita diminta untuk membatalkan semua kuliah bersemuka. So hari ini merupakan kuliah pertama saya secara tidak bersemuka dengan kamu semua. Oke, saya akan coba mengecilkan skop untuk semester ini agar tidak banyak yang perlu kamu pelajari, tetapi setiap di hujung kuliah saya akan buat satu latihan yang ringkas, yang simple, macam kamu jawab soalan exam, tapi berdasarkan apa yang dikuliahkan. Tujuan dia untuk mengenal pasti siapa yang hadir, siapa yang boleh masuk, berapa peratus yang boleh masuk. So latihan itu perlu ada lah. Saya akan buat nanti di hujung dia. Jadi nanti siapa-siapa yang terlambat masuk ataupun tidak boleh masuk disebabkan oleh line yang tidak bagus, so dia boleh tengok dia punya rakaman nanti. Kemudian ya. So topik hari ini ialah berkaitan dengan migrasi. Berkaitan dengan migrasi, yaitu berkaitan dengan migrasi antarabangsa dan juga migrasi domestik. Oke, sebelum saya memulakan kuliah saya ingin membawa Anda semua kembali kepada 3 perkara penting yang perlu diingat dalam geografi, tidak kira geografi manusia ataupun geografi fizikal, yaitu tentang place, space, and skill. Jadi benda-benda ini adalah asas dalam pengkajian geografi. Okay, saya rasa saya tidak perlu menerangkan panjang lebar tentang perkara ini, pasal di kuliah-kuliah yang lepas saya telah menguliahkan tentang apa itu place identity tempat. Okay, setiap tempat itu mempunyai identitinya yang dibentuk oleh persekitaran fizikal dan juga budayanya, maka dia akan membentuk identiti dia. Okay, yang diberikan di satu-satu tempat. Itu kita panggil place identity. Space. Jadi benda-benda ini adalah akan bersaling hubung kaitan dengan migrasi. Space, spatial relationship between people, place, and the environment, dengan persekitaran dia, dan juga scale. Jadi semua ini adalah yang akan disentuh di dalam kajian kuliah topik migrasi ini. Okay, so kita terus kepada kita punya kuliah, yaitu berkenaan dengan topik corak migrasi global dan domestik. Oke, jadi tujuan dia kita ingin melihat bagaimana corak migrasi ini secara global berlaku, dan seterusnya bagaimana migrasi ini mampu mempengaruhi aspek-aspek dalaman satu tempat yang dituju dan tempat-tempat yang ditinggalkan itu. Oke, sekarang ini kita berhadapan dengan satu isu yang mungkin semua pelajar tahu, berkenaan dengan migrasi antarabangsa yang masuk ke tempat kita dan menimbulkan pelbagai masalah, terutamanya masalah kependudukan, masalah kesehatan, dan sebagainya. Tambahan pula sekarang ini kita masih berhadapan dengan masalah COVID-19. Tapi ada lagi masalah baru datang, yaitu migrasi antarabangsa. Oke, semua boleh ikut? Ada boleh bagi respon? Dengarkan apa yang saya cakap dan nampak kuliah saya punya slide? Ada siapa boleh bagi respon? Nampak, dokter. Nampak, suara jelaslah saya dengar ya? Iya, jelas juga, dokter. Oke,
Kalau macam itu saya teruskan. Kalau kamu rasa ada punya slide tidak bergerak dan kamu tidak dengar, kamu kena beritahu saya. Mungkin ada masalah dalamnya, masalah presentation. Nanti Syok sendiri saya bercakap tapi kamu tidak dengar pun. Oke, saya teruskan. Oke, saya teruskan. Oke, jadi corak migrasi antara bangsa ini, oke, corak migrasi antara bangsa dianggarkan 9% penduduk dunia ini, oke, 9% penduduk dunia bukan penduduk asal. Oke, maksudnya penduduk dunia ini sebenarnya berasal dari tempat lain. Mereka ini bermigrasi. Oke, sebagai contoh kalau kita di Malaysia ini kan, kita sukar untuk menentukan bilang oh saya ini orang asal sini orang asli sini. Bukan ya. Jadi masuk di sini 9% penduduk dunia terdiri daripada migran antara bangsa yang bermigrasi, sejarah keturunannya ataupun dia punya sejarah-sejarah dulu dia lah mereka ini bermigrasi. So corak migrasi secara global dapat digambarkan dengan melihat pergerakan dari negara ke negara lain, contohnya dari negara maju ke negara membangun, dan sekarang ini ada tren baru dari negara membangun ke negara maju. Dia maju kena membangun begitu. Dia balik. Ya, kalau dulu orang dari negara membangun menuju ke negara maju. Pasal faktor pekerjaan. Tapi sekarang ini ada lagi tren baru berlaku migrasi dari negara maju menuju ke negara membangun. Itu disebabkan oleh faktor ekonomi, itu kapitalis. Kayak orang bisnes. Kalau di negara maju dia berniaga, dia buat dia punya company ataupun syarikat, dia memerlukan kos yang sangat tinggi. So dia melabur di negara membangun. So berlaku penghijraan dari negara maju ke negara mundur ataupun negara membangun. Oke, so biasanya penduduk yang keluar net out migration ini adalah penduduk dari Asia. Kita lah di Malaysia contohnya kan, Malaysia, Filipina, Thailand, Amerika Latin, Afrika. Jadi ini merupakan negara-negara yang net out. Maksudnya kita keluar, yang seringkali dikatakan keluar dari negara dia untuk mencari pekerjaan ataupun bermigrasi di tempat lain. Net in maksudnya yang biasanya masuk. Oke, net in migration ini dia masuk seperti dari utara Amerika Syarikat, dari Europe, dia masuk ke Eropa, dia masuk ke Amerika Syarikat. Oke, ini adalah negara-negara yang seringkali menjadi tumpuan. Contohnya Oceania ini New Zealand. Okay, kalau di Malaysia pun kita sering dengar orang bermigrasi ke New Zealand untuk bekerja kutip buah apple lah, kutip anggur. Itu adalah contoh-contoh lah yang berlaku dalam corak migrasi antara bangsa. Jadi migrasi antara bangsa ini secara generalnya dia punya flow itu adalah lebih kepada dari less developed country ataupun dari negara-negara membangun menuju ke negara-negara maju. Oke, less developed country. Kalau di sini saya buat short form di sini LDC ini maksudnya less developed country menuju ke high developed country ataupun negara-negara yang maju. Oke, secara tipikalnya orang yang memigrasi ini macam saya sebutkan tadi itu adalah dari Asia, Amerika Latin, dari Eropa dan juga dari North America yang biasanya terlibat dalam proses migrasi ini. Kita lah di Asia-nya. Tapi sekarang ini dulu dia banyak dipengaruhi oleh faktor ekonomi. Faktor ekonomi, faktor persaudaraan, jadi mereka ini bermigrasi ataupun faktor perebakan penduduk. Terdapat lebihan penduduk di suatu tempat, maka mereka ini berpindah ke tempat yang lebih selesa. Tetapi sekarang ini berlaku migrasi yang unik, disebabkan oleh berbagai faktor. Ada faktor tolakan dan ada faktor tarikannya. Seperti di Israel, penubuhan Israel. Okay, bila berlaku penubuhan Israel, banyak orang Israel itu yang dari Amerika, dari North, dari Eropa kembali ke Israel kerana mereka membentuk sebuah negara. Jadi berlaku migrasi keluar dari negara maju, contohnya Amerika, menuju ke negara membangun satu masa dulu di Israel untuk pulang ke negara orang. Okay. Begitu juga dengan di Syria sekarang ini berlaku peperangan. Okay, di Middle East, di Timur Tengah berlaku peperangan, maka mereka keluar dari Syria itu untuk mencari perlindungan di tempat lain. Tapi sekarang ini Israel telah menjadi semua negara maju. Dulu sebelum ini dia bukan negara maju, tapi banyak orang Israel, ramai orang Israel keluar dari negara maju menuju ke tanah Israel dulu, 1970-an, 1980-an. Untuk membina satu negara Israel lah, orang cakap begitu kan. So itu
dua scenario dalam migrasi pada masa kini, yaitu disebabkan oleh peperangan atau dan sebaliknya lah. Okay, secara umumnya kalau kamu tengok dalam peta ini adalah peta migrasi secara umumnya di dunia, di mana manusia itu bermigrasi. Okay, kalau dari sini dari India ini mereka banyak bermigrasi ke Eropah, ini Eropah, dan juga ke Amerika Syarikat di sini dari India. So sebab itu kalau kita lihat kebanyakan dari India kan, kebanyakan bijak pandai semua ini kan, kebanyakan dari India. Terutamanya dalam bidang sains dan matematik lah. Okey, di Australia pula, kalau mengikut sejarah, Australia ini merupakan tempat buangan pada satu masa dulu. Tempat penjajah British membuang pesalah-pesalah mereka. Jadi kalau kita lihat tren migrasi ini, kita lihat tidak heranlah ramai dari US, ramai dari Eropah masuk ke Australia. Ini adalah pada tren pada masa dahulu lah. Okay. Jadi begitu juga dengan dari Indonesia, dari kepulauan kita ini banyak memigrasi ke Australia. Kalau dari Amerika Latin banyak pergi Australia, dan juga Amerika Latin ini dari Brazil apa semua kan, mereka banyak ada yang berhijrah ke Jepun, ke negara-negara Jepun lah. Ini tren secara umum berkenaan migrasi. Tapi paling ramai India lah. Kalau kamu tengok sini dia ada 500,000. Okey, 500,000 yang memigrasi dari India, kerana India merupakan sebuah negara yang ramai penduduk. So mereka banyak memigrasi ke Amerika Syarikat dan juga Eropah. Manakala orang Eropah sendiri ramai bermigrasi ke Amerika Syarikat. Sini Eropah, Britain, Jerman, Perancis semua ada di sini. Mereka bermigrasi ke Amerika Syarikat atas faktor ekonomi. Faktor ekonomi, dan mereka bekerja di Amerika Syarikat. Begitu juga dengan yang berasal dari Amerika Latin di bawah sini ini, mereka berpindah ke Amerika. Bermigrasi. Manakala di Asia Tenggara pula, di tempat kita ini pula, corak migrasi di tempat kita, kita banyak di Malaysia, Asia Tenggara tidak banyak bandar-bandar yang besar. Kita cuma ada Kuala Lumpur, Bangkok, Jakarta, Singapura. Jadi ini merupakan bandar-bandar tumpuan. So kalau kita tengok tren migrasi di Asia Tenggara ini, kebanyakan bandar yang menjadi tumpuan itu sekejapnya ada lagi yang baru masuk. Itu dia. Okey, kebanyakan lambat dulu dia. Kebanyakan yang bandar yang menjadi tumpuan ini ialah bandar-bandar utama seperti di Kuala Lumpur di Malaysia. So di Bangladesh, banyak bertumpu di Malaysia, di Semenanjung. Dari Bangladesh semua negara miskin. Begitu juga dari Burma. Nanti saya akan tunjuk bagaimana isu Rohingya itu bermula dari migrasi menjadi isu yang perlu diperdebatkan. Isu Rohingya itu. Begitu juga dulu semasa migrasi penduduk dari selatan Filipina akibat daripada perang saudara di selatan Filipina, maka ramai penduduk dari selatan Filipina bermigrasi ke Sabah. Asalnya migrasi kita panggil migrasi antarabangsa, tapi lama-kelamaan dah menjadi isu yang diperdebatkan di peringkat global. Jadi sekarang ni isu itu telah mula reda. Isu yang dari Filipina itu datang pula dari Bangladesh, itu etnik Rohingya. Yang sini kita lupa sudah, macam kira selesai sudah, pasal mula beradaptasi. Tidak sudah isu-isu yang nyata lah. Tapi sekarang ini baru sampai lagi. Dari Myanmar kebanyakan berhijrah ke Bangkok, lepas itu ada yang berhijrah ke Sri Lanka, begitu juga berhijrah ke Jakarta, iaitu benar-benar besar. Manakala bagi masyarakat ataupun penduduk di Jakarta, di Indonesia, mereka banyak berhijrah ke Australia, iaitu Christmas Island. Ada juga yang berhijrah ke Cocos Island, orang Cocos yang di Balung semua Tuhan. Kebanyakan orang itu asal dari Australia. Begitu juga dengan orang dari Indonesia, masyarakat dari Indonesia, dari ujung pandang ini, dari Makassar, dari orang Makassar dari Sulawesi. Mereka ramai berpindah ke Australia, bermigrasi. Ini adalah tren migrasi di Asia Tenggara. Sebab itu kalau di Malaysia ini, di Sabah dan Sarawak, ramai belia-belia dia berada di Australia.
tinggal di sini, bermigrasi. Pasal kita dari segi lokalitinya, dari segi geografinya kita tidak terlalu jauh ke Australia, karena Australia sebuah negara maju. Lebih jauh kalau kita pergi Amerika. Okey, jadi sebab itu kalau di banyak saja pergi saja di Australia, di New Zealand, ramai orang Malaysia bekerja di sini. Ini adalah corak migrasi di Asia Tenggara, di mana orang Asia Tenggara ini banyak pergi. Okey, jadi migrasi ini ada dua, ada 3-4 jenis, inilah yang utama ada 3. Tapi ada yang memigrasi secara permanen ataupun dia terus berpindah, menetap di tempat baru. Ada pula migrasi ini dia relokasi. Okey, dia cuma berpindah dan mungkin dia akan boleh balik. Okey, kalau yang permanen ini dia tidak balik sudah. Dia terus menetap di tempat baru dia. Manakala imigrasi, okey, kita import imigran, yang imigran masuk dan juga satu lagi yang keluar. Ini adalah term-term dalam kajian migrasi. Okay. Jadi kenapa orang ini bermigrasi? Kenapa pula dia? Apalah. Okay. Kenapa orang bermigrasi? Terdapat berbagai sebab penulis itu bermigrasi, berpindah. Yang pertama yang selalu orang perkatakan faktor dia bermigrasi adalah faktor ekonomi. Okey, faktor ekonomi yang menolak dia ataupun menarik dia untuk datang ke suatu tempat yang baru itu. Okey, manusia ini bergerak menuju ke tempat yang lebih maju. Okay. Dari tempat miskin menuju ke tempat baru untuk mencari opportunity untuk memperbaiki kehidupan mereka di tempat baru. Itu tujuan mereka bermigrasi. Ada juga migrasi ini disebabkan oleh budaya. Okey, disebabkan oleh faktor budaya. Okey, dan faktor budaya ini terbagi kepada dua, iaitu ada satu faktor yang didesak ataupun terpaksa berpindah. Satu lagi disebabkan oleh faktor politik. Okay, faktor politik yang menyebabkan dia terpaksa berpindah ke satu tempat yang baru. Okay, nanti kita akan berbincangkan lagi ya. Kalau yang forced migration ini, migrasi ini adalah lebih kepada refugee. Refugee ini pelarian perang. Okay, ini yang mereka terpaksa berpindah. Kalau mereka tidak pindah, mereka mungkin akan mati, keselamatan mereka terjejas, mungkin mati kebulur. Okey, mereka terpaksa berpindah keluar dari tempat mereka walaupun secara haram. Okey. Manakala faktor politik pula disebabkan oleh ketidakstabilan politik di satu tempat, maka mereka keluar untuk mencari tempat yang lebih stabil untuk mereka memulakan kehidupan baru. Manakala kalau yang faktor seterusnya ini adalah faktor persekitaran, ini mungkin disebabkan oleh bencana alam, okey, letusan gunung berapi, bencana alam lah yang menyebabkan mereka ini berpindah mencari tempat baru yang lebih selamat. Okey, ini contoh bagaimana refugee itu ataupun mereka yang saya kasih masuk tulis si bawah ni. Okey, ini contoh bagaimana pelarian perang itu berpindah. Okey, dulu ini, tapi ini contoh lama ya, nanti saya akan bagi contoh baru. Berlaku peperangan saudara di Afrika, di negara-negara Afrika, terutamanya di Sudan, Ethiopia, Rwanda, Burundi, Tanzania, ini berlaku pembunuhan. Mereka ini selalu berperang. Jadi apa yang berlaku? Penduduk yang tinggal di kawasan Afrika ini, di kawasan Afrika yang di sini ini, mereka menjadi pelarian. Maka mereka pun lari ke Yaman, ada yang lari ke Yaman, naik ke atas, dan seterusnya berpindah ke Irak, Jordan, Saudi Arabia. Mereka berpindah di sini, dan ramai orang dari Somalia ini sanggup bergadai nyawa melalui jalan laut menuju ke Amerika Syarikat. Sebab itu di Amerika Syarikat ada golongan Black America. Okay, kalau di kawasan New Orleans itu majoritinya adalah golongan kulit hitam. Oke, nanti kita akan membincangkan lagi kesan migrasi ini. Adakah penduduk itu menerima ataupun tidak kehadiran mereka? Oke, itu di barat. Oke, di Indonesia pun juga berlaku. Bila berlaku migrasi, penduduk di Kalimantan itu menolak kehadiran golongan imigran tadi, sehingga berlaku pembunuhan. Peristiwa Ambon contoh dia, peristiwa peperangan di antara orang di Kalimantan itulah, ada berlaku tahun 2001 berlaku ya. Oke, semasa berlaku perang Irak,
Kalau kamu masih ingat perang Irak berlaku, maka ramai penduduk di Irak itu terpaksa menjadi peliran perang. Pasal mereka tidak boleh tinggal di Irak, maka ramai dari Irak itu berpindah ke Sweden, mana yang ini kan, sampai dia punya orang-orang besar dia semua lari. Di Bosnia dulu, ini adalah contoh-contoh negara yang bergolak ya. Bosnia Herzegovina dulu pernah berlaku peperangan, perang saudara, maka sudah punya penduduk pun lari. Kalau yang di Irak tuh mereka lari ke Egypt, lari ke Yaman, lari ke Kuwait. Peperangan di Afghanistan, contoh dia kan, peperangan di Afghanistan, US dengan memerangi Afghanistan atas beberapa faktor politikal, maka ramai penduduk di Afghanistan ini menjadi refugee, menjadi peliran perang di Pakistan. Ada yang lari ke Irak, itu negara-negara yang berdekatan dengan mereka, dan ramai juga yang lari ke Rusia, menjadi peliran perang di Rusia. Jadi ini contoh kemana refugee itu pergi selepas berlaku kekacauan ataupun peperangan di negara mereka. Contohnya kalau di Irak, di Egypt sini, di Israel. Di Israel berlaku ketidakstabilan politik di Israel, maka berlaku peperangan, perebutan tempat, perebutan tanah di tebing barat, maka ramai penduduknya berlari ke Lebanon, ke Lubnan, tinggal di Lubnan untuk mencari perlindungan. Begitu juga dengan Syria, Irak, Arab Saudi, dan juga lari ke Mesir. Ini contoh peperangan refugee itu bergerak. Satu yang terdekat dengan kita di Malaysia ini, yang memang kita menghadapinya pada masa kini, yaitu isu pelarian Rohingya. Mereka ini berasal dari Burma. Dari Burma, asalnya mereka ini juga dari Bangladesh, turun sampai ke Burma, tapi Burma tidak mengakui kewarganegaraan mereka atas faktor-faktor tertentu, dan mereka ini telah tertindas di tempat mereka dan terpaksa lari. Ada yang lari ke India, tapi India pun tidak terima. Ada yang lari ke Thailand, Thailand pun tidak terima atas faktor keagamaan. Maka mereka ini boleh berlayar sampai ke Malaysia, terutamanya di utara semenanjung Malaysia, yaitu di kepulauan di kawasan-kawasan Langkawi, Kedah, Perlis, itu kawasan utara. Dan tidak kurang juga mereka ini telah mula masuk sehingga ke bandar-bandar utama di semenanjung Malaysia, dan juga sampai ke Sabah dan Sarawak. Dan mereka ini adalah pelarian perang. Ini tempat yang mereka tuju. Ada sebab kenapa mereka perlu pergi situ. Kalau yang Rohingya ini atas faktor keagamaan sama Islam, so mereka lari ke negara Islam. Mereka tidak lari di Thailand. Di Thailand mereka ditolak pasal Thailand bukan sebuah negara Islam. So mereka boleh sampai ke Malaysia. Begitu juga dengan Somalia nih, Ethiopia nih. Mereka lari ke United States pasal di United States ni sudah ada orang punya community lebih awal berada di Amerika Syarikat, yaitu pada zaman dahulu faktor budaya perhambahan itu, hamba-hamba abdi itu ada di Amerika Syarikat, maka selepas hamba abdi itu dimansuhkan, ada community mereka di United States. Ini faktor budaya. Sebab itu yang dari Somalia, Ethiopia ini mereka lebih sanggup pergi ke Amerika Syarikat sebagai refugee, pasal mereka rasa mereka selamat di sini. Manakala yang lari ke Yaman itu pula adalah faktor budaya juga, di mana orang Somalia ini, orang di Afrika, di kawasan-kawasan ini, kebanyakannya fasih berbahasa Arab. So, bila mereka fasih berbahasa Arab, bila berlaku kekacauan di negara mereka, maka mereka lari ke tempat yang mereka boleh berbahasa dengan mudah. Ini faktor budaya. Begitu juga dengan faktor di Afghanistan ini ya. Kenapa mereka lari ke Pakistan, ke Irak, faktor agama. Dan juga mereka faktor bahasa juga. Ini bagaimana perpindahan itu. Podcast ini semua boleh ikut? Boleh dengar? Ada siapa-siapa boleh bagi respon? Boleh, Dokter. Dengar. Boleh dengarkan? Saya teruskan ya. Jadi saya teruskan mengapa mereka ini bermigrasi. Macam saya jelaskan tadi, ada faktor tolakan, ada faktor tarikan. Ini kamu biasa sudah nih kalau faktor tarikan tolakan nih. Faktor berlaku gangguan, faktor sejarah, faktor politik kan. Ini kamu biasa sudah nih. Faktor pengangkutan yang semakin baik, transportation, teknologi. Jadi sekarang ini kita sudah limit
Kalau kalau dulu orang dari Sabah Sarawak menuju ke Semenanjung dia mengambil masa berminggu-minggu. Kalau dulu dari Tanah Melayu pergi ke Mekah untuk menunaikan haji, dia mengambil masa selama 7 minggu, 17 minggu macam gitulah baru sampai. Maksudnya kalau 7 minggu itu 2 bulan tuh kan. Baru sampai ke sana. Tapi sekarang ini faktor pengangkutan yang semakin baik, transportation teknologi yang semakin baik, menyebabkan dia memudahkan dia bergerak. Jadi ini yang menjadikan migrasi itu semakin giat. Pasal senang kita bergerak. Oke. Okay. Satu lagi faktor dia. Oke, okay, ini peluang. Oke, okay, peluang pekerjaan. Satu peluang pekerjaan yang menyebabkan orang itu berhijrah. Yang tidak kurang pentingnya yang selalu diperkatakan ialah faktor love, itu cinta, itu perkawinan. Kayak mana tahu nanti Semegat tak kahwin orang Sabah, nah berhijrah Semegat pergi Sabah kan. Itu contoh, salah satu contoh dia. Oke, mana tahu si Martika itu pula kan tak kahwin sama orang Tawau. Jadi berhijrah pergi Tawau. Jadi itu adalah antara faktor tarikan. Oke, faktor tarikan menyebabkan orang itu bermigrasi, berpindah. Oke. Ini common. Ini common yang perlu kamu ingatlah, ya. Oke, dua jenis internal migration, migrasi dalaman, yaitu dipanggil sebagai dari wilayah ke wilayah. Oke, dari wilayah ke movement from one region to other, maksudnya dari satu wilayah ke wilayah yang lain. Contoh dia, kita masih dalam satu tempat yang sama. Oke, ini interregional. Interregional maksudnya dari ada region-region yang berlainan. Oke, contoh dia dari Johor, dia bermigrasi ke Singapura. Oke, itu from one region to other region lah. Satu lagi dia bergerak dari within region. Dia keluar daripada dia punya wilayah. Oke. Tadi sebagai contoh saya pertama tadi tuh dia bukan pergi Singapura lah, dia dari Johor pergi Penang. Kita masih dalam wilayah yang sama. Dari Tawau dia berhijrah pergi ke Kuching, contoh dia. Mana tahu jodoh kan? Pindah pergi Kuching. Kita masih dalam wilayah yang sama, pasal masih dalam Malaysia. Oke, satu lagi dia dari keluar dari wilayah. Oke, movement within region. Dia keluar dari wilayah dia. Oke. Nah, yang ini yang itu lain sedikit, berada keluar dari wilayah dia. Oke, jadi ada satu lagi berpindah. Yang ini kalau international migration ini saya sudah sentuh tadi. Kenapa dia migrasi? Yang pertama saya bilang dia migrasi secara sukarela, yang kedua secara paksa. Sukarela ini mungkin yang faktor cinta tadi lah. Faktor cinta, faktor pekerjaan, faktor budaya, ikut orang tua, itu adalah faktor sukarela. Satu lagi faktor yang didesak ini, kalau di Indonesia dia ada transmigrasi. Cara pun masih ingat istilah transmigrasi, yaitu migrasi yang dirancang oleh kerajaan, oleh pemerintah untuk mengurangkan kepadatan penduduk. Yang penduduk di Jawa Tengah itu, tanah Jawa itu terlalu padat, maka mereka dipaksa bermigrasi, berpindah ke tempat yang kurang penduduk, yaitu di tanah Kalimantan. Nah, ini transmigrasi di Indonesia. Oke, di Malaysia pun sebenarnya ada berlaku transmigrasi, tetapi transmigrasi kita tidaklah secara paksa, kita umpan, ada umpan dia bagi rumah, dia bagi tanah. Nah, ini contoh dia masa Felda dulu, mula-mula penubuhan Felda, hutan belantara itu dibawa orang, siapa-siapa yang mau menjadi peneroka dibawa, dan diberikan lot tanah dan diminta dia teroka tempat itu. Dalam kelamaan tanah itu menjadi milik dia. Itu pun secara paksa, tetapi itu kita panggil mungkin paksa rela mengalikan. Oke, dia mau pindah pergi meneroka, tapi tujuan yang lain dia untuk mengurangkan kepadatan dan untuk memberi peluang ekonomi kepada golongan Melayu yang dikatakan tertindas pada masa itu. Ini scenario yang berlaku di Malaysia. Kalau di Indonesia lain, di Indonesia dia paksa. Dia pilih keluarga itu, kamu kena pindah pergi Kalimantan, dia bilang. So bila berlaku proses perpindahan tadi, dia ada isu, ya, yang dipaksa ini. Ada yang tidak diterima, maka berlaku konflik etnik di kawasan-kawasan tumpuan tadi, di kawasan tempat kehadiran mereka. Orang tidak suka.
Oke, jadi migration transition pula, penghijraan antarabangsa adalah perkara biasa di negara-negara yang berada di peringkat 2 peralihan demografi. Nah, maksudnya di sini kan migrasi antarabangsa ini biasa bagi negara-negara yang tengah mau menjadi negara maju. Oke, mau jadi negara maju, contohnya macam Singapura, Malaysia, kita dalam transisi. So banyak kita punya pakar nih kan, bila dia sudah mula menuju ke negara maju, maka penduduknya itu ramai yang berpendidikan. Bila ramai yang berpendidikan, ramai yang berpengetahuan. So dia tahu keluar. So dia mencari pekerjaan di luar. Itu dipanggil sebagai inilah yang transisi dalam migrasi. Ini macam tadilah saya tunjuk tadi. Sorry. Yang migrasi kemana mereka selalu pergi. Kalau Eropa yang ini, orang Eropa ini own migration lah. Kalau Eropa dia banyak pergi di Amerika lah, sebut tadi itu. Dan orang Eropa juga ramai pergi di Australia. Kenapa Australia? Pasal dibuang. Oke, dulu Eropa kan ini kan Australia itu kan dijajah oleh Britain di Eropa sini. Oke, bila ada pesalah-pesalah dari Eropa ini dibuang ke Australia. Sebab itu ramai penghijraan. Kita tengok dia punya ini kan banyak ramai pergi di Australia. Oke, begitu juga dengan India. Oke, kenapa India? Pasal India dulu merupakan tanah jajahan Britain. Kamu kena ingat, kamu kena berbalik kepada sejarah. Oke, karena geografi kan ada geografi sejarah kan. Oke, karena dulu India ini merupakan tanah jajahan Britain, England dulu. Oke, bila ada orang salah di sini, dibawa pergi Australia. Oke, berhijrah dibuang di Australia. Dan manakala ada juga yang dibawa ke Australia untuk menjadi orang gaji. Dan sekarang ini ramai komuniti India di Australia. Ya. Oke, dan seterusnya lah. Kalau yang dari ini lebih kepada di Rusia, mereka lari pergi China, pergi Vietnam apa semua di sini. Dari China lari pergi Vietnam, pindah, bukan lari lah, bermigrasi. Lepas tu, kamu tahu ni negara mana atas sini? Yang kan ini merupakan kawasan Kanada. Oke, di Kanada penduduknya sangat sedikit. Karena dia di atas ni dia tidak boleh orang tinggal. Tapi sumbernya banyak di Kanada, dia tanahnya luas. So apa yang berlaku? Mereka menggalakkan migrasi masuk. Bila-bila pun kau boleh datang pergi Kanada untuk menjadi warga negara Kanada. So dari China, orang China ni dia sudah sempit di sini tanpa ramai penduduk di China, maka orang China ramai bermigrasi ke Kanada di sini. Ini sambungan dia, sambungan ini. Oke, seorang Cina ini ramai bermigrasi ke Kanada disebabkan oleh polisi negara itu sendiri yang membenarkan kemasukan warga asing untuk mengeksploitasi sumber dia di negara dia. Pasal dia tidak cukup penduduk, dia tidak ramai penduduk, tapi dia ada sumber. Nah, jadi ini adalah tren migrasi itu. Oke, kalau Afrika ini dia banyak pergi di Amerika Latin, pergi di atas macam saya tunjuk tadi itulah. So nanti saya tidak perlu ulang lagi nih. So ini pun tadi juga, ini pun saya tidak perlu ulang. Oke, ciri-ciri golongan migrasi ini. Oke, kita boleh memecahkan ciri-ciri migrasi ini mengikut jantina. Lelaki, wanita, lelaki wanita mengikut jantina. Macam dalam kuliah tu saya ada sentuh sedikit berkenaan dengan migrasi dari Indonesia ke Malaysia. Kalau di Sabah dia kebanyakan lelaki yang memigrasi, pasal di sini banyak yang terlibat dalam sektor perladangan. Oke, tapi kalau di Semenanjung itu ramai wanita. Karena di sana ada elektronik, ada industri elektronik yang memerlukan wanita untuk bekerja. Jadi ciri-ciri migran pun dibezakan oleh jantina, male, female, orang dewasa, manakala dan juga individual. Oke, dan individu berkeluarga ataupun dia pergi berkeluarga ataupun dia pergi sendiri. Okay, biasanya kalau yang sudah bermigrasi terus, yang menetap tadi itu, maka ini biasanya mereka itu adalah golongan yang berkeluarga, berpindah terus. Yeah. So kalau dari segi gendernya, dari segi mengikut jantina, gender, kebanyakan lelaki lebih ramai bermigrasi berbanding wanita. Ini secara tradisi dia. Namun begitu pada masa kini di US, 55% dia punya imigran adalah wanita. Lelaki sudah berkurang.
Kenapa dia berkurang? Pasal di US ni merupakan sebuah negara maju sudah. So kebanyakan dia punya perindustrian adalah perindustrian perkhidmatan. So dia tidak sudah yang buat membina bangunan, tidak banyak sudah. Okay, tidak banyak sudah pembelakan di sana. So yang bermigrasi itu adalah wanita bekerja dalam sektor-sektor perkhidmatan. Okay, kalau family status ini kalau di Amerika Syarikat 40% adalah imigran, dia adalah berkeluarga, adalah yang muda lah kan, di antara umur di antara 25 hingga 39 tahun. Nah, ini di Amerika Syarikat lah punya data. Faktor-faktor migrasi, ini human crisis yang macam yang saya sebutkan tadi itu. Ini lari daripada peperangan. Nanti saya tunjuk gambar yang ni. Kekurangan makanan. Kekurangan makanan di satu kawasan, contohnya kalau macam di Afrika yang seringkali kebuluran itu kan, mereka bermigrasi. Faktor pekerjaan. Okay, ini adalah faktor pekerjaan, juga adalah faktor yang mendorong seseorang itu untuk bermigrasi. Ini contoh yang jelas yang berlaku di Malaysia, yaitu pelarian Rohingya ke Malaysia. Karena baru-baru ini pun kita dikejutkan dengan kehadiran mereka secara tiba-tiba di Langkawi, di Port Dickson. Ada yang berjaya mendarat dan ada yang diusir balik. Okay, tapi yang baru-baru ini 200 orang di Langkawi itu berjaya mendarat. Okay, kehadiran mereka. Kenapa mereka datang ke Malaysia? Yang seperti saya sebutkan tadi itu adalah mungkin faktor budaya. Okay, mereka tidak diterima di tempat lain. Mereka melewati beberapa buah negara seperti Thailand dan juga negara-negara lain lagi di itu. Tapi mereka tidak singgah di sana pasal mereka tidak diterima. So mereka terus pergi Malaysia untuk menggadai nasib lah. Kalau diterima mereka akan datang diterima di Malaysia. Tapi buat masa ini kerajaan Malaysia masih lagi tidak memberi kata putus sama ada menerima mereka ataupun tidak, disebabkan oleh banyak faktor lah. Banyak faktor itu tugas kamu nanti dalam tugasan kamu, saya minta kamu mengulas tentang benda ini. Ini contoh yang migrasi parti ataupun pendatang tanpa izin Myanmar dan Bangladesh ke Malaysia. Mereka ini datang dari Myanmar. Di sini ada satu camp pelarian Rohingya, tapi dikatakan mereka ditindas di sini. Antara betul ataupun tidak kita pun tidak tahu kan. Okay. Mereka ditindas di sini dan mereka sanggup melalui jalan laut berbulan-bulan, berminggu-minggu di laut, lari ke tempat-tempat yang baru. Okay, ada yang lari ke Kanchanaburi, Bangkok yang terdekat dengan diorang. Okay, ada juga yang lari ke Panong, yang di Thailand ni, di semua ni di selatan Thailand, di mana kebanyakan mereka ini adalah beragama Islam di selatan Thailand ni. Semua di kawasan di segenting ni, semua ni majoritinya adalah beragama Islam. Satun dan seterusnya mereka menjadikan Malaysia sebagai tumpuan transit mereka, yaitu di Pulau Langkawi. Okay, ini tren perpindahan etnik Rohingya ini datang ke Malaysia. Dan sekarang ni mereka ni kalau siapa-siapa yang di Kuala Lumpur tu dia tahulah di Pasar Selayang tu majoriti mereka lah yang berniaga di situ. Okay. Dan ada faktor kenapa mereka ditolak, dan ada banyak faktor lagi kenapa mereka tidak diterima di sini lah. Okay. Ramai orang menentang kehadiran mereka. Jadi dari isu pelarian ini, mereka ini dikatakan merupakan golongan yang tertindas di tempat asal mereka, menyebabkan mereka berpindah. Maka terdapat beberapa pihak yang mengambil kesempatan yang cari duit, bisnis. Ini orang bisnis sudah nih, yang menawarkan perkhidmatan kepada golongan yang dikatakan tertindas tadi, yaitu golongan Rohingya, untuk membawa mereka keluar dari negara ataupun dari tempat mereka diletakkan, dari camp pelarian tadi. Mulalah ada satu isu baru, yaitu isu penyeludupan manusia, sedikit penyeludupan manusia. Beberapa tahun yang lalu di Wang Kalian, di Perlis, ditemui kubur besar yang didapati beratus-ratus mayat dikubur di situ, dan dikatakan mereka ini adalah mangsa penyeludupan migran Rohingya ke Malaysia yang terpaksa mati, bukan terpaksa mati lah, mungkin mati kebulur di dalam hutan, maka ditanam beramai-ramai di Perlis, di Wang Kalian. Okay, benda ini pernah menjadi satu isu besar lah, diperdebatkan di media massa, tapi lama-kelamaan dia mula
hilang begitu sajalah. So ini bagaimana isu pelarian ini menjadi dijadikan sebagai sumber pencarian oleh sindiket penjudipan manusia. Okay, ada yang menggunakan jalan darat, diantar sampai ke Semenanjung, dan ada juga yang menggunakan bot kecil. Ini yang kita nampak nih yang sekarang nih. Oke, mereka dari Myanmar ini, dari Rakhine ini, oke, mereka berlayar sampai ke Langkawi. Dan sebenarnya pelayaran mereka ini adalah pelayaran yang dibayar, mereka bayar, bukan free. Bot tuh mahal, semua orang tahu bot tuh mahal. Satu biji bot tuh ratusan ribu harga dia. Sudahlah miskin. Oke, bawa lagi bot yang mahal-mahal. Jadi mana orang dapat itu duit? Semaksudnya mereka bayar. Oke, nih, mereka ini ada orang tengah lah. Jadi bila sudah sampai tengah laut, nanti dilepaskan saja ikut sampai jumpa daratan. Janji orang boleh lepas. Oke. Oke, ini bagaimana dia menjadi sedikit penjudipan manusia. Oke, jadi kalau yang push factor ini biasalah, push factor ini faktor persekitaran, sosial, ekonomi, politik. Ini push factor. Kenapa dia keluar? Disebabkan oleh ada kemiskinan, perasaan takut dia. Oke, perasaan takut itu menyebabkan orang itu keluar, fear. Oke, takut mati, takut dibunuh, takut kebulur. Oke, kalau faktor ekonomi, contoh dia kan, ekonomi tidak bagus, dia takut bankrupt, dia takut mati, tidak cukup makan, so dia keluar, fear. Poverty, itu adalah faktor sosial, faktor ekonomi juga. Ya. Disaster ini faktor bencana lah. Dia juga faktor tidak pekerjaan. Bila tidak pekerjaan, dia cuba untuk keluar untuk mencari pekerjaan di tempat lain. Ini adalah push factor. Ini faktor ini ya. Terusnya pull factor sama juga. Oke, kalau pull factor ini dia ingin dia menarik di tempat yang dia pergi itu tempat yang selamat bagi dia, tempat yang banyak dia punya peluang pekerjaan ataupun tempat yang banyak peluang tempat dia berniaga, sedang lari pergi sana. Lepas itu tempat yang lebih stabil, tempat yang lebih aman. Oke, itu faktor-faktor yang menarik dia untuk datang ke tempat yang baru. Oke, jadi Malaysia ini merupakan tempat yang selamat. Sebab itu di sini menjadi tumpuan oleh pendatang-pendatang asing tadi untuk memigrasi. Kita ini selamat di sini. Kita banyak opportunity, banyak peluang di sini. Politik kita agak stabil. Kita di sini agak lebih aman. So, sebab itu ramai orang dari luar itu, contohnya dari kalau dari Filipina, dari selatan Filipina, dari Indonesia, dari Rohingya tadi memilih Malaysia. Untuk datang di sini kita ada kriteria ini. Oke, walaupun hakikatnya kita masih lagi miskin. Tapi kita ada kriteria yang menarik ini menyebabkan mereka datang di sini. Tapi perkara yang sebaliknya berlaku pula telah menimbulkan perasaan takut. Takut dalam kalangan penduduk tempatan. Jadi nanti kenapa mereka takut bila semakin ramai pendatang asing datang ke Malaysia ini? Oke, jadi mungkin faktor takut pekerjaan mereka dirampas, faktor takut peningkatan kadar jenayah, faktor takut keselamatan tidak terjamin di tempat awam. Itu adalah antara faktor-faktor yang ditakuti oleh penduduk tempatan kesan daripada kehadiran ataupun migrasi, kemasukan migran asing ini. Oke, bila kita naik bas saja, semua orang kita tidak kenal, semua orang asing. So dia akan menyebabkan perasaan takut dalam kalangan penduduk tempatan. Itu dibincangkan dalam perspektif yang lain. Itu kita panggil kesan dia, kesan kepada penduduk tempatan ataupun kesan kepada tempat yang dituju. Ada fear. Oke, so saya harap kamu paham dengan dua benda ini. Karena benda ini sudah diulang beberapa kali, mungkin masa kamu belajar di sekolah dulu. Benda ini pun ada juga dikatakan faktor tolakan, faktor tarikan. Tapi analisisnya mungkin berbeza. Oke, ini saya senaraikan lagi beberapa faktor push and pull factor. Oke, kalau push factor ini dia lebih kepada tidak cukup pekerjaan, peluang pekerjaan sedikit, primitive condition ini tempat yang tidak maju. Contohnya betul-betul di luar bandar. Kampungan orang bilang kan, saya selalu guna perkataan kampungan kan, bukan di kampungan sebelah. Inilah dia, primitive condition. Maksud dia tidak ada teknologi, masak pun guna kayu api. Ini masih banyak di Indonesia. Kalau di Indonesia banyak tempat yang masih lagi primitive condition. Dia punya rumah pun masih lagi atap biasa-biasa saja. Jadi dia punya penduduk, dia punya generasi muda, tengok di TV, oke di sini dan bilang kan ada macam kehidupan lebih bagus.
di Jakarta contohnya kan, ataupun di sempadan-sempadan di kalau mau masuk Malaysia kan. Di sini dia bilang, oh tidak ya, sudah cari kayu api ada tungges. So mereka mula keluar. Itu yang menolak mereka keluar. Mereka tidak mau sengsara hidup dalam keadaan primitif. Oke, masak nasi pun pakai kayu api, contoh lah kan. Jadi ini bukan saja di luar negara, tapi kalau di Malaysia, di Sabah sekalipun ataupun di Malaysia sekalipun, ramai golongan belia tidak mau bekerja di luar bandar pasal primitive conditions. Oke, mau online pun naik pokok kayu dulu. Oke, contoh lah kan, itu contoh. Oke, mau masak nasi mau pergi cari kayu dulu. Hujan lagi 1 minggu. Nah, dah lagi masak nasi. Pasal kayunya basah. Jadi itu adalah primitive condition. Tidak tempat dia, tidak sumber dia. Jadi ini menolak golongan muda ini untuk keluar daripada tempat asal dia untuk mencari tempat yang lebih selesa. Oke. Oke, ada banyak lagi lah, political fear, poor medical care, tempat yang sukar untuk mengakses penjagaan kesehatan. Oke, tempat yang kurang well-being, kurang sejahtera dalam hidup. Tempat yang terdedah dengan natural disaster ni, yang semula jadi itu, okay. Bencana semula jadi, ada pollution, okay. Siapa lagi yang mau masuk tuh? Saya cek dulu. Okay. Okay, saya teruskan. Poor housing inilah ya, yang menyebabkan mereka ini keluar ya. Okay. Satu lagi yang menyebabkan mereka keluar ini diskriminasi, bully, dan yang paling yang di bawah ini kan yang mungkin kamu pun tidak anggap ini satu perkara yang menyebabkan kamu keluar. Okay. Poor change of marrying. Kalau dia tidak keluar dari kampung dia, di tempat dia tidak mungkin akan berkahwin. Pasal satu kampung semua saudara. Contoh lah kan. Ini contoh. Ini reality. Saya selalu buat dia joke, tapi dia reality yang menyebabkan orang itu keluar. Keluar dari kampung dia, menyebabkan dia, itu yang menolak dia keluar. Kalau saya tidak keluar dari kampung ini, sampai bila-bila pun saya tidak boleh kahwin. Pasal di kampung ini, dari hulu sampai dari muara sampai ke hulu, hulu sampai ke muara, semua saudara, sepupu semua. Jadi macam mana, mau kahwin? Jadi peluang dia untuk mendirikan rumah tangga itu rendah. Jadi itu yang faktor yang menolak dia keluar. Oke, bernasib baiklah kamu yang dari Semenanjung, dari Sarawak, dari seluruh Sabah yang datang berkumpul di UMS ni. Jadi itu adalah push factor kamu untuk datang di sini, itu mencari, inilah yang pulang untuk mencari jodoh. Kalau kamu masih lagi di tempat kamu kan mungkin susah untuk mencari jodoh. Orang tak nampak kamu, tetap di dalam rumah kan. Oke, peperangan lagi contoh inilah faktor push kan, dia menolak. Faktor yang menarik ini, dia kasih positif saja, peluang pekerjaan, keadaan hidup yang lebih bagus, oke, politik yang lebih bagus, kebebasan beragama. Ada juga yang keluar daripada satu tempat itu disebabkan oleh tiada kebebasan beragama. Contoh lah, itu contoh saja. Pendidikan yang lebih bagus, better medical care, security yang lebih bagus, ada family link. Ini family link ini yang berlaku, banyak yang menarik dia keluar datang. Oke, yang macam saya bagi contoh tadi, yang di Afrika tadi kan, dari Somalia itu ramai yang pergi Amerika. Pasal masa zaman perhambahan dulu ramai orang Afrika di Amerika. Itu family link. Sebab itu dia lari pergi sana. Oke, begitu juga dengan Malaysia. Kenapa ramai dari Indonesia bermigrasi ke Malaysia? Pasal family link. Ada saudaranya di sini. Walaupun saudaranya itu saudara yang sudah sepupu 7 kali, sepupu 14 kali, masih lagi saudara. Ikatan kekeluargaan itu masih kuat. Maka orang bermigrasi ke sini. Begitu juga dengan selatan Filipina. Oke, sebelum ada sempadan ini, macam saya cerita dalam kuliah yang awal-awal, sebelum ada sempadan fizikal, sempadan politik yang dibina oleh manusia ini, orang dari selatan Filipina, dari Indonesia itu boleh keluar masuk, dia pergi ke Pulau Borneo ini. Tiada border. Tapi bila sudah ada diwujudkan negara ini, politik ini, maka barulah ada sempadan politik. Maka terpisahlah keluar satu keluarga. Satu keluarga di Filipina, satu keluarga di Malaysia. Padahal dulu boleh jalan kaki, boleh pakai berdayung saya pergi berjumpa saudara dia. Oke, tapi bila ada sempadan politik ini, menyebabkan sempadan politik itu memisahkan dua keluarga. So jadi ini juga faktor penarik kepada migrasi. Bila sudah dia sudah mula ada di Malaysia, so dia panggil saudara dia. Oke, kalau kamu mau rasa, kamu datang pergi Malaysia.
Kami jamin kamu, contoh dia, kami jamin kamu bekerja di Malaysia. Oke, itu adalah faktor tarikan. Oke, faktor yang menarik mereka di sini. Oke, faktor industri. Oke, lepas itu ada faktor peluang dia untuk kawin lebih tinggi bila dia berpindah. Contoh dia di Tawau, contoh dia kan. Di Tawau dia kan susah dia dapat girlfriend di Tawau. Oke. Tapi bila di KK kan banyak dia jumpa dia bilang kawan dia kau pergi KK lah. Di KK tu berbaris tu menunggu kau, dia bilang kan. Banyak tu semendak-semendak di KK tu boleh jadi girlfriendmu. Kau boleh kawin orang KK. Dia bermigrasi dari Tawau, ini contoh sebagai contoh, dia bermigrasi dari Tawau dia pergi KK. Bila sampai di KK dia jumpa jodoh di KK, maka dia terus menetap di KK. Nah, itu bagaimana peluang perkawinan itu boleh menjadi faktor penarik kepada orang bermigrasi. Itu contoh saja lah, mungkin betul juga kan. Oke. Jadi ini sebagai sedikit latar belakang tentang di Amerika Syarikat. Saya tidak perlu panjang lebar ini. Saya lebih tumpukan kepada migrasi di Malaysia dan juga migrasi di Indonesia. Oke, tapi ini sekali limbas saja. Kalau di Amerika Syarikat dia punya migrasi ini dia bilang sini dia bermula dari pelbagai peringkat. Oke, tapi yang paling jelas di Amerika Syarikat pada tahun 1992 golongan dari Middle East, dari Afrika ini cuma 3% saja. Oke, tapi menjelang tahun 2012, golongan imigran dari Middle East ataupun dari North Africa bertambah sebanyak 6%. Oke, macam saya sebutkan tadi, faktor budaya, faktor peperangan, ada faktor tolakan dia. Oke, semakin ramai bilangan ini di sini. Oke, begitu juga dengan dari Asia Pasifik. Dari Asia Pasifik pun semakin meningkat kepada 38% berbanding sebelum ini 36% sahaja. Oke, dari North America sebelum ini ada 2%, 1992, tapi dia berkurang 1%. Pasal banyak ramai sudah dari Middle East, dari Asia Pasifik ni. Tapi kalau Latin America ni dia berkurangan. Kalau dulu 44%, sekarang 38%. Pasal di Latin America pun dia pun sudah mula maju. Okay, dia pun sudah mula maju, so tidak ramai sudah yang mula berpindah ke Amerika Syarikat. Ya. Ini trend di US. Nanti kamu boleh baca yang inilah. Okay. So corak migrasi dia di Amerika Syarikat mempunyai lebih penduduk asing yang dilahirkan berbanding negara-negara lain. Maksudnya ramai yang sudah dilahirkan di sana. Ya, kalau macam di Malaysia ni ramai sudah yang dilahirkan di sini juga lah. Okay, kira-kira 43 juta pada tahun 2010 orang di Amerika Syarikat itu merupakan penduduk berkembang sebanyak 1 juta setiap tahun. So 43 juta di US tu adalah golongan imigran ikut 2010 punya data. Dan dia meningkat 1 juta setiap tahun. Jadi maksudnya US tu menjadi tumpuan lah. Okay, menjadi tumpuan yang sangat-sangat pesat kemasukan migrasi ke US. Kita dapat 3 era utama imigran di Amerika Syarikat, yaitu yang pertama penjajahan abad ke-17 dan ke-18. Lepas itu perpindahan bangsa Eropah pada lewat abad ke-20 dan 19. Ini dia punya era sajalah. Okey. Selepas itu ada pula kemasukan dari Asia. Okey, Asia dan juga Amerika Latin, penyatuan Amerika pada lewat abad ke-20 dan ke-21. Jadi Asia ini yang dari China. Okay, kebanyakan dari China yang mula masuk di sana untuk bekerja di lombong-lombong. Ini kalau kamu tengok cerita One Upon a Time in China itu, kamu tahu lah tu sejarah dia, bagaimana orang Cina ini mula bermigrasi ke US pada awal penyatuan Amerika. Kalau dulu dia ada Amerika Utara, Amerika Selatan kan. Okay. Jadi ada 2 Amerika. Bila dia bersatu tu, mulalah penghijraan masuk golongan Cina ini ke Amerika. Okay. Ini contoh. Ini contoh imigran yang datang ke Amerika Syarikat. Okay. Okay, ini pun tidak perlulah saya tunjuk yang ini. Ini pun kena tinggal membaca saja ni. Semua ni dari buku ni. Okay. So, okay, ini 3 pattern migrasi di Amerika Syarikat. Iaitu yang pertama 1600 1970 zaman kolonial, migrasi from England, dari Eropah, England itu Eropah, dan juga dari Afrika. Okey, mereka masuk pergi di Amerika. So dari England datang 2 juta orang pergi di Amerika, dari England dari tahun 1600 sampai 1700. Dari Afrika 400,000
masuk pergi US. So ini yang menyebabkan US ni dia penduduk dia ramai. Okey, seterusnya ada yang dari Eropah, dan ketiga ada dari 1840 sampai 1850, terutamanya dari Ireland dan juga dari Jerman. Ini zaman revolusi industri. Okey, lari berpindah pergi di Indonesia, pergi di Amerika. Dan 1880, 1890 dari North dan Western Europe, termasuk dari Norway, Sweden dan juga dari Jerman. Dan seterusnya, ini yang dari yang sekarang ini, migran dari less developed country, negara-negara yang kurang membangun ini, bermula 1960, semua menjadikan US itu sebagai dia punya tumpuan. Kita masuklah dari Asia ke Amerika Latin, terdapat seramai 13 juta ke 25 juta penduduk dari Amerika Latin berpindah ke US. Dari Asia 7 juta, dan saya rasa dia lebih banyak lagi kalau dari Asia, termasuklah dari Malaysia. Kenapa? Karena banyak peluang di Amerika Syarikat. Ini tren Amerika Syarikat lah. Ini contoh dari Amerika Latin. Kolombia ini Amerika Latin, dari Brazil semua lari pergi atas. Semua. Tiada yang turun pergi bawah. Yang paling senang, yang paling ramai adalah dari Meksiko. Sebab mereka ini adalah negara yang betul-betul bersempadan dengan Amerika. So mereka lebih tinggi bilangannya naik ke US berbanding tempat lain. Okay, kedua tertinggi lebih kepada Kolombia. Okay, berpindah ke US. Okay, ini pun tidak perlu saya ini. Ini dari Asia. Okay, dari Asia pula yang berpindah ke US, yang paling ramai datang dari, secara puratanya paling ramai dari India. Okay, faktor teknologi. Kedua dari Filipina. Karena kita tahu Amerika Syarikat menjajah Filipina selepas Spanyol. Okay, mereka ini jadi mereka lebih suka berimigrasi ke United States. Okay, dari Vietnam, kira 30 juta orang. 30 juta ini bermigrasi ke 30 ribu berpindah ke sini, 55 ribu dari Filipina, dari India, dari China pun ramai bermigrasi ke United States. Okay, ini pecahan dia. Okay, ada faktor dia yang menyebabkan kenapa ramai. Faktor sejarah, faktor teknologi, faktor pendidikan yang menyebabkan mereka menjadikan US sebagai kawasan tumpuan. Okay, kalau Filipina, faktor sejarah lah. Kalau China, faktor ekonomi. China ini dia banyak duit, so dia bermigrasi pergi di United States, bisnis di United States. India, faktor teknologi. Pakar-pakar India semua dibawa ke US untuk membentuk satu dipanggil sebagai Silicon Valley. Okay, sampai Google, Microsoft tu pun dia punya engineer dia semua dari India. Okay, di universiti sana kebanyakan dari India. Ini contoh impact imigrasi di United States. Okay, so berlaku pembawaan European, budaya-budaya Eropah ke US, berlaku bahasa dia semua dibawa. So sehingga kini terdapat 65 juta European bermigrasi ke kawasan seluruh dunia termasuk di US lah. So berlaku diffusion, berlaku penyebaran budaya, penyebaran budaya Eropah, yang ke US, so sampai berlaku dipanggil melting pot. Ini maksudnya sampai macam budaya macam budaya US sudah, budaya Eropah itu. Okay, dia lebur di situ, dia lebur di US, itu maksudnya di sini. Ini kesan dia. So kalau kamu tengok, ini adalah border dan sempadan di antara Amerika dengan Meksiko. So kita nampak beza dia, ini Amerika, ini Meksiko. Okay, dia begitu saja dia punya sempadan. Okay. Kamu tengok juga nantilah. Okay. Saya terus pergi di ini impact migrasi inilah. So kamu kena tengok, kamu kena semak balik ini, kamu tengok nanti saya akan share ini di Smart TV 3. Kamu boleh baca dan kamu boleh gunakan ini untuk menjawab tugasan. Dia macam kamu akan menjawab soalan lah daripada topik ini nanti. Okay, migrasi buruh di Malaysia. Okay, di Malaysia ini sebuah definisi saya tidak perlu baca lah. Okay, kalau dalam migrasi ini di Malaysia ini terbagi kepada 3
Okey, pada 3 sumber utama, sumber kerja, iaitu dasar pecahan dan perintah yang diperkenalkan oleh British. Malaysia, Melayu, agriculture, Cina dalam mining atau lombongan, Indian estate. So bila perkara ini dipecahkan oleh penjajah pada masa dahulu, maka dia telah mencorakkan satu apa yang orang bilang ni migrasi yang berbeza-beza, corak migrasi berbeza-beza di Malaysia. Okey, tempat-tempat yang ada lombong maka ramai orang Cina. Tempat-tempat yang ada sumber galian ramai orang Cina. Contohnya di Perak. Okey, di Ipoh Perak, Taiping Perak ramai orang Cina. Tempat-tempat yang banyak ladang getah. Okey, banyak yang ditanam dengan getah, estate, maka ramai orang India. Contohnya di Kedah. Okay, di situ ramai orang India. Tempat termasuklah Penang, di Penang tu. Di Selangor contohnya kan ada estate. Okey. Di Malaysia, migrasi di Malaysia pada tahun 2000 ialah sebanyak 785,000. Okey, migrasi pekerja asing masuk di Malaysia. Dan tahun lepas tu yang masuk ke Malaysia pada tahun 2010 ialah sebanyak 1.8 juta. Jadi nampak perbezaan dia. Okey, yang Malaysia keluar Malaysia untuk bekerja 785,000. Tapi yang masuk balik pergi Malaysia 1.8 juta. Ini tren migrasi di Malaysia. Ini data tahun 2010. Okey, kalau kamu tengok di sini. Okey, ini samalah macam tadi, saya berbalik pada yang tadi itu. Yang kenapa dia berpindah itu ini pun saya tidak perlu perjelaskan. Okey. Ini pun tidak, saya cari yang seperlu saja. Ini nanti kamu baca saja data-data ni. Jadi ini data migrasi di Malaysia pada tahun 2007 berdasarkan Jantina. Okey. Internal migration, migrasi dalaman. Kalau dari bandar ke bandar berlaku sebanyak 66.3% migrasi bandar ke bandar. Yang ramai bermigrasi dari bandar ke bandar ni adalah lelaki, wanita tidak ramai. Okey, kalau yang dari luar bandar ke bandar ini wanita, lelaki ramai keluar dari luar bandar. Okey, 60.7%. 85.8% adalah lelaki, 37.4% adalah wanita. So, kenapa perkara ini berlaku? Ini yang perlu dipersoalkan, bukan data ini, tapi kenapa perkara ini berlaku. Ini yang saya minta kamu berpikiran kritis dalam memberi hujah. So, nanti saya akan minta kamu buat, ada yang akan dapat soalan ni lah, dan kamu akan jawab dalam bentuk macam esei saja, bukan assignment lah, tapi dalam bentuk esei saja. Tidak payah rujukan semua. Okay, kalau macam begini kan, urban, dari bandar keluar bandar. Lelaki juga ramai, 84%. Sedangkan wanita cuma 46.7%. Okay, kenapa perkara ini berlaku? Tapi yang paling ketara inilah dari luar bandar ke bandar ni. Sedikit saja. Adakah wanita di Malaysia ni tidak dibenarkan keluar ke bandar untuk bekerja? Ataupun adakah wanita itu dia lebih suka bekerja di kawasan dekat dengan dia? Itu beberapa persoalan yang boleh ditimbulkan. Okay. Ini pun tidak ni. Okay, ini pecahan pekerjaan mengikut sektor pada tahun 2007. Nanti kamu tengoklah nanti yang ini. Okay, ini adalah pecahan pekerja asing yang ada di Malaysia mengikut sektor pada tahun 2010. Okay, kebanyakan pekerja yang dari Indonesia ramai bekerja dalam sektor pembantu rumah dan perledangan, iaitu lebih daripada 200,000. Dan ini yang direkodkan, yang ada surat, orang bilang kan, masuk melalui pintu yang sah. Dari Indonesia saja ada 900,000 lebih datang ke Malaysia pada tahun 2010. Ini data 2010. Dan saya percaya data ini telah berubah. Dan ditambah lagi dengan data yang masuk jalan tikus semua tu kan. Dari Bangladesh, kebanyakan bekerja dalam sektor pembuatan, iaitu melebihi 170,000. Nepal pun begitu juga dengan Nepal, 135,000 dari Nepal. Myanmar dan seterusnya dari Thailand. Thailand kebanyakan dalam sektor perkhidmatan. Ini pandai-pandai perkhidmatan nih. Perkhidmatan maksud dia mungkin salon,
kecantikan, gunting rambut, macam-macam lah. Yang sah ini ya, bukan yang tidak sah. Ini yang sah. Dari Thailand ada 4.000 orang dalam sektor perkhidmatan. Oke, dari Uzbek pun ada dalam sektor perkhidmatan 4 orang saja, mustahil 4 orang. Oke, dari Pakistan kebanyakan data ni bilang ni pertanian dari Pakistan 12.000 orang. Ini yang saya tidak percaya nih. Ada kamu nampak Pakistan tanam padi kah? Tidak kan? Ada kamu nampak Pakistan pergi potong getah, menurut getah Pakistan? Tidak kan? Nah, so saya meragui data inilah, data yang dikeluarkan dari Immigration Department nih. Jadi cakap sini Pakistan dalam sektor pertanian. Kalau di Sabah pun ramai Pakistan, saya tengok tiada yang dalam pertanian, semua dalam perkhidmatan, dalam berniaga. Ya. Oke, so data ini tidak semestinya betul, tapi oleh kerana data ini yang dikeluarkan oleh Jabatan Immigration, so kita anggap ini adalah data yang sahih, tapi dia boleh diragui lah, kita sendiri meragui kesahihan data ini bila dicakap Pakistan sini dalam sektor pertanian. Oke. India, sektor pertanian, 30.000 datang ke Malaysia. Di mana dalam bekerja? Jadi kita boleh timbulkan persoalan di sini. Oke, isu pekerja asing di Malaysia, sebelangan pekerja asing telah meningkat 1,6 juta pada tahun 2005 kepada 1,8 juta pada tahun 2010. Maksudnya berlaku peningkatan yang konsisten. Pekerja asing datang masuk ke Malaysia ini. Kenapa berlaku peningkatan? Sikap dalam kalangan pekerja tempatan yang high turnover, iaitu tidak mau kerja yang 3D job itu. Dirty, apalagi dangerous, apalagi satu lagi tu 3D. Okey, 3D ni ada pekerjaan-pekerjaan yang tidak disukai oleh pekerja tempatan. So orang asing yang akan take over. So Malaysia lebih kepada tenaga pekerja yang ramai, bukannya penggunaan jentera kerana kekurangan inovasi teknologi. Okey, pengambilan pekerja asing adalah merupakan sumber keuntungan syarikat-syarikat luar, iaitu melalui ejen pekerja. Kadar upah yang dikenakan terhadap pekerja asing ini lebih rendah. Okey. Dan begitu juga dengan mindset employer. Mindset pekerja toke-toke ini, dia bilang kalau saya ambil pekerja asing gajinya lebih rendah. Kalau saya ambil pekerja tempatan mahal mau dibayar. So itu mindset. Kenapa pekerja asing di Malaysia ini semakin meningkat. Okey. So ini cadangan dia pengubalan mekanisme dalam sektor pertanian dan pembuatan, kerjasama dari semua pihak untuk mewujudkan pekerja yang lebih dinamik, komited, berpengetahuan, kompetitif untuk menghadapi era globalisasi. Ini contohnya, ini terutamanya dalam kalangan pekerja tempatan, agar pekerja tempatan ini tidak terlalu memilih pekerjaan, sehingga pekerjaan-pekerjaan itu dipenuhi oleh pekerja asing. Perlu mengubah minda pekerja tempatan agar lebih berdaya saing. Tidak mudah bilang, saya tidak mau kerja tu, itu semua kerja kotor tu, saya tidak mau buat. Okay. Menjenamakan semula jawatan kerja, contohnya pemandu. Ini cadangan sajalah untuk mengelakkan ataupun mengurangkan peningkatan kemasukan warga asing itu secara meningkat. Okay. Kebanyakan orang dia tidak mau bekerja sebagai pemandu pasal kau kerja apa? Driver. Jadi nama itu tidak berapa famous, tidak berapa bagus nama itu konon lah. Jadi dicadangkan untuk ditukar kepada pengendali mesin. Pengendali mesin tu nampak lagi ni lah. Kalau pembersih ataupun cleaner tu, banyak orang yang tidak mau bekerja pasal nama saja. Okay, ini stereotype, ataupun persepsi masyarakat. Kerja pembersihan bangunan mungkin boleh ditukar sebagai jurutera kebersihan. Pasal kalau di negara maju, cleaner tu tidak dipanggil cleaner, tapi cleaner tu disebut sebagai jurutera kebersihan, jurutera, engineer. Jenis kebersihan. Jadi mungkin perkara ini boleh diimplementasikan, boleh dibuat di Malaysia dalam usaha untuk mengurangkan kemasukan warga asing dan menanam minat warga tempatan dalam pekerjaan-pekerjaan yang tidak famous ini, yang kurang menjadi tumpuan ini. Kalau pembantu rumah ditukar kepada pengurus rumah. Kalau di luar negara dipanggil butler, tu kan lelaki tu kan. Butler dia bilang. Okay, ada lagi yang terkeluar. Siapa itu? Oke, saya teruskan sikit saja lagi nih. Ini
Okey, ini habis berkenaan dengan Malaysia. Okey, saya terus sekali imbas saja berkenaan dengan Malaysia Indonesia, hubungan Malaysia Indonesia dalam menguruskan pekerja asing. Karena tadi kita lihat dari data yang saya tunjuk tadi, pekerja dari Indonesia adalah pekerja yang paling ramai datang ke Malaysia. Jadi mereka ini adalah golongan yang dominan. Jadi perlu diberi tumpuan. So saya memecahkan saya perbincangan ini kepada tren pengiriman uang. Tren pengiriman uang dalam kalangan pekerja Indonesia. Dia punya simpanan, dia punya migrasi dan transfer, semua itulah perpindahan uang tadi. Okey, di Indonesia lebih daripada 90 juta penduduk dia di Indonesia ini tinggal di tempat lain. Okey, di Indonesia ada 190 juta penduduk. So 3% tu punya penduduk itu tinggal di tempat lain. Maksudnya di sini kan dia memigrasi di Malaysia, di negara-negara bekerja lah di Timur Tengah, di Amerika. 30% daripada 190 juta itu adalah sangat tinggi, ramai. Di Malaysia saja ada berjuta. Jadi apa yang menjadi fokus di sini, terdapat peralihan di negara destinasi, berlaku peningkatan aliran buruh tidak berdokumen, maksudnya di sini yang parti itu, peningkatan feminisasi pekerja asing. Maksudnya di sini kan feminisasi ini ramai wanita bekerja, diambil bekerja dari warga asing, dia pilih, dia tidak mau sudah laki, mau perempuan saja, pasal di negara tumpuan dia itu lebih mengutamakan sektor-sektor perkhidmatan. Nah, itu menyebabkan dia berlaku feminisasi lah. Okay, pada tahun 2005, Asia Timur dan Pasifik merangkumi 45 bilion ataupun 17% daripada aliran uang masuk direkodkan secara global. Masuk kesan daripada migrasi tadi. Di Indonesia saja terdapat 43 million dia punya penduduk itu bekerja di luar negara, kebanyakannya di Middle East dan juga di Asia Pasifik. Dan migrasi itu meningkat. Okey. Migrasi wanita semakin meningkat. Wanita dari Filipina, dari Indonesia ini migrasi keluar meningkat. Menyebabkan dan juga berlaku peningkatan dalam migrasi yang tidak berdokumen. Ini yang pendatang tanpa izin ini dari Indonesia. Ini yang sukar dipantau, sukar dikenal pasti bilangan dia. Ini tren pengiriman uang secara global. Ini kan tren dia meningkat, sentiasa meningkat sampai tahun 2004. Ini data sampai 2004 ya. Berlaku peningkatan dalam pengiriman uang. Okey. Kenaikan 10% dalam kiriman uang per kapita membawa kepada penurunan sebanyak 35% dalam bagian orang miskin. Maksudnya di sini kan 10% peningkatan uang yang dihantar ke Indonesia itu oleh golongan imigran tadi telah menyebabkan penurunan 35% golongan miskin di Indonesia. Maksudnya dia sangat menyumbang. So orang Indonesia yang bermigrasi ini adalah golongan yang menyumbang kepada ekonomi Indonesia. Dia berjaya mengeluarkan 35% golongan miskin. Okay, kalau kamu ada kawan-kawan yang dari Indonesia bekerja di Malaysia, coba kamu tanya berapa banyak yang dia kirim setiap bulan kepada keluarga dia. Okay. Ini contoh lah, ini kamu baca sendiri, kamu baca nanti. Okay. Ini pun tidak perlu, ada dia punya kesan di sini. Kesan, saya mau tunjuk dia punya kesan saja. Okay, simpanan dorang, kebanyakan yang duit simpanan yang dikirimkan oleh golongan imigran ini digunakan untuk daily life living, untuk bayar utang. Karena dorang pergi memigrasi ini, dorang berhutang, bayar hutang kepada ejen. So duit itu digunakan untuk membayar hutang, untuk membeli keperluan harian, untuk memperbaiki rumah, untuk membina rumah, untuk membeli keperluan rumah. Ada juga yang menggunakan uang yang diperolehi daripada migrasi tadi untuk tujuan pendidikan dan kesehatan dan macam-macam lagi lah kegunaan orang buat dengan duit itu.
Okey, kalau ini adalah destinasi migran Indonesia. Malaysia tidak kurang tidak kurang hebatnya, ramai. Ini data dari tahun 1997 sampai tahun 2006 dan berlaku peningkatan yang konsisten dari tahun 2004 sampai tahun 2006. Begitu juga dengan Arab Saudi ya. Di Arab Saudi pun ramai yang dari Indonesia bekerja di Arab Saudi. Sampai pada tahun 2020 2006 okay, lebih kalau tengok data ini lebih 300,000 orang berada di Arab Saudi, warga Indonesia. Di Malaysia kita tengok di sini lebih daripada 250,000 orang yang berada di Malaysia. Itu di Malaysia dia yang ada rekod lah, okey. Dan negara-negara lain pun ada seperti di Dubai, Taiwan, Hong Kong dan juga di Kuwait. Okey, ni kalau di Malaysia, di Malaysia merupakan tempat negara kedua tertinggi menjadi tumpuan migrasi warga Indonesia di luar Indonesia selepas Arab Saudi ya. Okay. So di Malaysia terdapat 1.3 million secara inilah kan yang berdokumen dan terdapat lagi 700,000 yang tidak berdokumen, ramai di Malaysia. Di Malaysia saja pada tahun 2006. Okay, 60% yang berdokumen di Malaysia adalah wanita. Maksudnya wanita ni ramai yang berdokumen berbanding lelaki. Lelaki ni ramai yang tidak berdokumen. Kerana mereka ni bekerja di ladang-ladang yang jauh di bandar. So wanita dia 60% berdokumen. Maksudnya wanita ni bekerja di kilang-kilang lah yang ada pasport. Selebihnya yang tidak pasport. Okay. So pengiriman wang, kalau di Malaysia, kos formal lain yang ditanggung oleh pekerja rumah tangga berpindah dari Indonesia ke Malaysia berjumlah kira-kira 340. Maksudnya mereka berhutang 340 ini dalam dolar. Okay, untuk mereka datang pergi Malaysia. So gaji mereka ni adalah di antara 145 ke 200 dolar. Ini dikira dalam dolar ni ya, bukan RM. So kamu darablah dengan 4 berapa purata gaji diorang, gaji yang domestic worker ni. Dan purata yang diorang hantar balik adalah antara 115 hingga 150 dalam dolar sebulan. Okay, diorang hantar balik. Yang dihantar ataupun disimpan lah untuk kegunaan diorang. Jadi maksudnya di sini mereka ini bekerja di sini, mereka membawa uang hasil pekerjaan itu balik ke Indonesia. Okey, ini kita punya trend. Ini pun tidak perlu lah. Okey, ini transfer mechanism pun tidak perlu. Kita mau baca lainnya nanti. Okey, ini last sekali sudah. Kesan migrasi antarabangsa. Okay, kesan migrasi antarabangsa, struktur umur yang tidak penduduk menjadi tidak seimbang. Karena pertumbuhan penduduk tadi bukan lagi dipengaruhi oleh faktor kelahiran atau faktor kematian. Tapi disebabkan oleh kemasukan orang. Orang itu masuk secara mendadak. Dan yang masuk itu bukan kanak-kanak, tapi orang dewasa. So, berlaku ketidakseimbangan struktur umur dan jantina penduduk. Macam saya kata tadi, kalau di bandar tu kebanyakan yang berpindah adalah wanita, maka berlaku keseimbangan jantina di mana wanita lebih ramai berbanding lelaki di satu kawasan, terutamanya di kawasan industri. So dia akan menimbulkan berbagai isu lagi, isu perkawinan dan sebagainya lah yang akan kamu bincangkan nanti. So berlaku penumpuan penduduk di kawasan-kawasan tertentu dalam negara penerima. Contohnya kalau penumpuan ini contohnya dia ada, bila dia datang di suatu tempat tu dia akan memindah pertempatan dia, ada kampung dia. Okey, contoh kalau di Amerika Syarikat dia ada Chinatown. Okay, Chinatown tu tempat orang Cina bertumpu di situ. Kalau di KL ada apa tu di KL tu dia ada Petaling Street tu. Petaling Street tu semua macam Chinatown sudah tu. Chinatown di Kuala Lumpur. Okay, kalau di Sabah dia pun banyak juga. Tempat yang di mana majoritinya penduduknya di situ adalah berasal dari Indonesia, di mana tempatnya itu penduduknya itu majoriti dari Filipina. Dia akan menghasilkan satu pertempatan baru yang dikuasai ataupun dimonopoli oleh penduduk dari luar, bukan penduduk tempatan. Okay. Di Semenanjung pun banyak juga. Mewujudkan penduduk berbilang kaum atau masyarakat majmuk seperti yang dialami di Australia dan Malaysia.
pada tahun 2001 daripada 21 juta penduduk Australia, 68% adalah penduduk bukan keturunan tempatan. Okay, 21 juta penduduk di Australia tu 68% bukan tempatan Australia, tapi mungkin dari China, dari Malaysia, dari Filipina, dari India dan macam-macam negara. 68%. So bilangan dia sangat tinggi. Nah, begitu juga dengan orang di Malaysia. Okay, daripada 27 juta penduduk di Malaysia ini, tidak sampai 50% pun penduduk di Malaysia ini adalah keturunan tempatan. Selebihnya itu adalah keturunan asing, termasuk dari yang berkahwin campur tuh. Anak orang putih apa semua kan. Nah, itu adalah di Malaysia ini. So kesan migrasi dia lagi, kesan positif dia penerokan sumber lebih maksimum. Macam yang saya cakap tadi di Kanada itu penduduknya kurang, maka sumbernya diteroka secara maksimum. Ladang-ladangnya lebih dibuka dengan lebih baiklah. So kedatangan orang Cina dan India sejak sebelum merdeka telah memajukan perusahaan perhubungan dan pertanian dagang di negara ini, seterusnya menggalakkan pembangunan dari segi infrastruktur, contohnya di Malaysia. Okay. Pertempatan moden wujud, kesan daripada migrasi, proses perbendaharaan berlaku dengan lebih pesat, kesan daripada migrasi antarabangsa ini. Berlaku keadaan sektor pekerjaan yang kurang diminati oleh masyarakat tempatan, di mana pekerjaan yang kurang diminati itu diambil alih oleh golongan imigran tadi, maka adalah orang bekerja. Contohnya pekerjaan yang kurang diminati inilah pekerjaan yang berat dan berbahaya dan dibayar murah. Kalau dia tiada pekerja asing, maka tiadalah pekerjaan tersebut dibuat di tempat itu. So berlaku pertumbuhan penduduk secara perlahan di negara maju. Negara maju berdepan masalah kekurangan tenaga kerja. Karena pekerja dari Indonesia, Filipina, Bangladesh, dan Myanmar bagi memenuhi keperluan tenaga buruh mahir yang mendesak di sektor-sektor terpilih di Malaysia. Kesan lain, berlaku aliran uang Malaysia ini, RM, mengalir keluar, contoh banyak ke Indonesia, macam yang slide yang tadi itu, nanti kamu cek. Pada tahun 2004, pekerja asing di Malaysia telah mengirim balik uang ke negara asal sebanyak 15 juta. 15 juta diantar balik pergi Indonesia, itu meningkat sebanyak 52% daripada 10 juta pada tahun 2003. Nah, ini adalah kesan migrasi tadi. Berlaku aliran uang. Berlaku aliran uang itu diantar balik ke Indonesia. Jadi dia akan menyebabkan ekonomi kita mungkin akan terdedah kepada inflasi lah. Pasal banyak uang dibawa keluar. Dan jumlah ini meningkat dari masa ke semasa. Dia tidak akan berkurang. Selagi orang ada di sini, selagi pekerja asing ada di Malaysia, selagi itulah uang Malaysia akan dibawa keluar. Penghijraan yang ramai, negara maju dapat mengimbangkan kadar kesuburan yang semakin menurun, khususnya di Eropah dan Amerika Syarikat. Ini diseimbangkan karena tidak ramai sudah kelahiran di negara maju, maka bila ada kemasukan pekerja asing tadi, maka keseimbangan kadar penduduk itu boleh diseimbangkan. Singapura bimbang tentang kekurangan tenaga kerja pada masa depan. Singapura bercadang melonggarkan peraturan imigran. Ini kesan migrasi ya, untuk menambah bilangan penduduk. Kementerian Sumber Manusia akan melonggarkan syarat-syarat termasuk pengeluaran visa, karena Singapura ada kekurangan tenaga kerja. So apa yang dia buat, dia melonggarkan peraturan immigration di Singapura. Kontrak pun dipanjangkan lagi. Bukan lagi 3 tahun. Kalau dulu 6 bulan. Sekarang dipanjangkan ke 3 tahun terus. Membenarkan graduan asing dan dewasa berkelayakan tinggal lebih lama daripada 6 bulan. Ditetapkan bagi mencari kerja baru dan dikaji semula. Ini di Singapura lah. Kempen bagi menarik warga asing mendapatkan hak permasalahan tetap berdasarkan kelayakan tertentu. Ini di Singapura punya promosi. Dia tarik warga asing yang berduit lah, yang kaya-kaya tu, untuk menjadi warga negara di tempat dia ataupun menjadi penduduk tetap di tempat dia bagi bawa dia punya kekayaan. So ramailah artis-artis Hollywood, artis-artis orang putih itu yang kaya-kaya raya itu menjadi pemerhatian tetap di Singapura, maka mereka menyumbang ke segi ekonomi kekayaan mereka itu di Singapura. Begitu juga di Malaysia lah, ramai
warga-warga asing ataupun orang-orang terkenal di dunia ini tinggal di Kuala Lumpur. Contohnya baru-baru ini hari itu kita tidak tahu pun ada artis Korea yang memang menetap di Kuala Lumpur. Bila berlaku itu PKP itu, baru kita tahu yang sebenarnya di Kuala Lumpur itu ada artis Korea yang tinggal di Kuala Lumpur, menetap di Kuala Lumpur, dan masa yang sama inilah dia. Masa yang sama dia membawa kekayaan dia itu dan dibelanjakan di Malaysia. So dia menyumbang kepada ekonomi Malaysia. Ini kesan migrasi antarabangsa. Okay. Bila dia buat kenyataan, dia bilang pengurusan COVID-19 di Malaysia ini lebih bagus berbanding negara dia. Bila ada artis Jepun, kan artis Jepun dia kena temu ramah, dia menetap di Malaysia. Dia menetap di Kuala Lumpur. Begitu juga dengan artis seperti Jackie Chan, contohnya kan, dia ada rumah di Kuala Lumpur tu. Okay, di mana Kuala Lumpur itu merupakan Malaysia ini adalah negara kedua dia. Ini atas promosi yang dibuat oleh kita punya mantan Perdana Menteri itu dulu, iaitu Tun Mahathir, melalui program Malaysia Rumah Keduaku tu. Okey, dia ada satu program dipanggil Malaysia Rumah Keduaku. Okay, ramailah orang yang kaya-kaya di luar, yang pension-pension dari luar negara tinggal di Malaysia, membeli properti di Malaysia. Itu kesan migrasi antarabangsa bila mereka membawa orang punya kekayaan tu masuk ke Malaysia. Sekurang-kurangnya mereka berbelanja di Malaysia. Okay, so sampai di sini saya punya kuliah berkenaan dengan topik migrasi. Okay, sekarang sekiranya ada yang ingin bertanya soalan. Okay, sekiranya ada yang ingin bertanya soalan, kamu boleh bertanya soalan, boleh buka kamu punya kamu punya mic tu dan boleh mengajukan soalan. Okay. Ada yang mau bertanya? Okey, ada yang mau bertanya soalan? Okey, selepas ini saya akan buat beberapa soalan yang perlu kamu jawab. Tapi ini bukan assignment, tapi kamu jawab macam kamu jawab exam yang tidak payah rujukan. Okey, dan semua yang saya tanya itu adalah berdasarkan apa yang ada dalam slide kuliah saya ini. Contohnya saya mau tanya, mungkin saya mau tanya kamu tentang saya minta kamu membincangkan berkenaan dengan perbincangan berkenaan dengan isu Rohingya contohnya kan. So kamu jawab di situ. Kamu tengok dia punya isi-isi, lepas tu kamu boleh tambah dengan isi-isi yang lain. Okay, due date. Okay, si Rajit menanya due date. Okay, bila-bila pun boleh kamu hantar, tapi mesti saya bagi tempoh 1 minggu. Maksud dia, minggu depan, bila kuliah minggu depan, ada satu lagi soalan yang akan saya bagi. Setiap kali kuliah ada satu soalan saya bagi. Okay, tapi ini bukan esei panjang. Jangan merisau, ini bukan esei panjang yang sampai beribu muka surat tu, beratus perkataan tu. Ini macam kamu jawab exam saja. Tapi dalam bentuk bertype. Iya, 1 minggu start hari ini. Mungkin sekejap lagi saya akan share dia punya ni. Sekejap lagi saya share dia punya soalan. Kamu boleh jawab dalam bentuk inilah. Itu. Semua jawab dia. Tolong beritahu dengan kawan-kawan kamu yang lain. Mungkin tidak ramai yang ni. Tadi paling ramai pun saya tengok ada 70 orang. So kamu ini ada 90 lebih orang. So ada yang tidak boleh masuk, mungkin masalah lain di tempat dia. So tolong beritahu dengan mereka. Siapa-siapa yang tidak dapat masuk itu, macam siapa yang tidak di sini ya, kamu punya ketua kelas pun tiada nih dari Ranau. So beritahu dengan dia, kita ada latihan, oke? Oke. So kalau tidak apa-apa soalan, kalau tidak apa-apa soalan, mungkin dalam malam ini saya akan beritahu dalam grup kalau sudah saya upload itu soalan di Smart TV3 dan kamu boleh mulai menjawab. Masa menjawab dia sampai minggu depan. Oke, sampai minggu depan. Dan minggu depan ada soalan baru lagi. Oke, boleh kan? Oke, kalau macam itu terima kasih kerana kamu masuk dalam saya punya kelas. Dan saya harap minggu depan kita berjumpa lagi dalam kelas kita seterusnya.
Dan jaga keselamatan, jaga kesehatan semua masing-masing. Buat kerja, jangan tidak buat kerja. Kamu bukan bercuti. Kamu di rumah tapi belajar secara online. Oke, terima kasih semua. Bolehlah kamu left.